kes bunuh pelajar, 18 penuntut UPNM diperintah bela diri. Jolo masuk deposit tunai berlebihan ke dalam akaun Najib. Dewan Negara sembah tahniah kepada Yang di-Pertuan Agong. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Indira Rizal Rohadian. Dan saya Farhatul Lashati Osman. 18 daripada 19 penuntut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM diperintah bela diri atas pertuduhan membunuh dan bersubahat untuk membunuh pegawai kadet laut Zulfarhan Osman Zulkarnain. Seorang tertuduh iaitu Muhammad Akmal Akif alias bagaimanapun dilepas dan dibebaskan. Keputusan dibuat Hakim Dato' Azman Abdullah selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie pada akhir pendakwaan. Enam tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 dan 109 Kanun Kesesaan iaitu membunuh dan bersubahat membunuh Zulfarhan di bilik 0410 Blok Penginapan Asrama Jebat UPNM antara pukul 4.45 pagi hingga 5.45 pagi pada 22 Mei 2017. Manakala 12 penuntut UPNM yang lain didakwa mengikut Seksyen 330 Kanun Kesesaan yang membawa hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda. Mahkamah menetapkan beberapa siri bicara bermula Oktober hingga Disember untuk bela diri. Seramai 29 saksi dipanggil sepanjang perbicaraan bermula 29 Januari tahun lalu. Jolo tidak mengindahkan amaran pihak bank berhubung kemasukan jumlah deposit tunai terlalu banyak ke dalam akaun M-Bank milik Datuk Seri Najib Tun Razak. Perkara itu dimaklumkan saksi ke-54 Yuana Yu yang juga bekas pengurus perhubungan M-Bank pada hari ke-46 perbicaraan kes dana SRC International di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Antara 2014 hingga 2015, 12.37 juta ringgit dalam bentuk tunai dimasukkan ke dalam dua akaun tertuduh. Jelas Yuana, biarpun perkara itu dimaklumkan kepada pendeposit termasuk mengenai Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram AMLA 2001, mereka tetap memasukkan wang secara tunai. Mahkamah juga dimaklumkan bahawa jumlah wang tersebut bertujuan memastikan cek dikeluarkan tidak ditolak pihak bank. Menurut Yuana lagi, deposit tunai dikaunter dilakukan melalui 19 transaksi ke dalam dua akaun Datuk Seri Najib atas arahan Jolo. Yuana yang disoal balas pihak pembelaan juga mengesahkan tarikh semua deposit melalui cek ialah hari sama dia memaklumkan kepada pendeposit tunai bahawa wang dalam akaun tersebut sudah dikeluarkan secara berlebihan. Terdahulu mahkamah dimaklumkan lebih 7 juta ringgit didepositkan ke dalam akaun M-Bank berakhir dengan angka 906 dibuat secara reaktif. Saksi itu juga mengesahkan isi perbualannya dengan Jolo dan bekas ketua pegawai eksekutif Putra Perdana Jeremy Lee yang dibaca di mahkamah. Baik, di mahkamah sama, perintah menghina mahkamah yang dikemukakan Peguam Negara Tommy Thomas terhadap Peguam Tan Sri Syafie Abdullah berkaitan kenyataan medianya dalam kes Datuk Seri Najib diketepikan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Keputusan dibuat Hakim Muhammad Firuz Jafril yang membenarkan permohonan Tommy memulakan prosiding komital terhadap Tan Sri Syafie secara sebelah pihak pada 1 Mac lalu. Kes itu timbul sejurus selesai prosiding membabitkan Datuk Seri Najib di Mahkamah Tinggi 7 Februari lalu, di mana defendant yang mewakili bekas Perdana Menteri itu dalam kes 1MDB diwawancara media di luar mahkamah. Tommy mendakwa kenyataan yang dibuat Tan Sri Syafie ketika itu menyinggung perasaan, menghina hakim dan boleh menjejaskan pelaksanaan keadilan dan keyakinan orang ramai terhadap sistem keadilan di Malaysia.
Dan dalam kes berasingan, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 4 September untuk pengurusan kes dan pewartaan berhubung permohonan kerajaan untuk melucut hak harta disita daripada UMNO Johor yang dikaitkan dengan 1MDB. Menurut Timbalan Pendakwa Raya Nik Haslini Hashim, ia bagi membolehkan pendakwa raya mewartakan notis kepada pihak ketiga yang punya kepentingan untuk tampil di Mahkamah Tinggi dan menunjukkan sebab mengapa harta itu tidak boleh dilucut hak kepada kerajaan. Jumlah wang yang dipohon kerajaan untuk dilucut hak ialah lebih RM600,000 dari Badan Perhubungan UMNO Johor. UMNO Johor diwakili Muhammad Haziq Diaudin Razali. Dalam kamar sama, Hakim Colin Lawrence Sekirah turut menetapkan 19 Ogos untuk Parti Demokrasi Liberal Sabah LDP memfailkan afidavit balasan berkaitan permohonan untuk melucutkan harta yang dirampas sebanyak lebih RM500,000. Wang berkenaan sebahagian harta disita SPRM tahun lalu kerana ia berkaitan dengan skandal penyelewengan dana 1MDB. Rampasan harta terbabit dibuat mengikut Seksyen 56(1) Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Pelakon Sophie Jikan dijatuhi hukuman penjara setahun oleh Mahkamah Majistret Petaling Jaya atas kesalahan menggunakan dadah jenis tetrahydrocannabinol THC pada Februari tahun lalu. Majistret Muhammad Ikhwan Muhammad Nasir membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan. Mahkamah turut memerintahkan tertuduh menjalani hukuman penjara itu bermula hari ini selain diperintah berada di bawah pengawasan Agensi Antidadah Kebangsaan AADK selama 3 tahun. Majistret turut memerintahkan wang jaminan RM3,000 dinaikkan kepada RM9,000. Bagaimanapun, mahkamah membenarkan pelakon itu menangguhkan pelaksanaan hukuman penjara tersebut dengan syarat perlu memfailkan permohonan notis rayuan sebelum pukul 4 petang hari ini. Pada 13 Februari tahun lalu, Sophie mengaku tidak bersalah terhadap pertuduhan menggunakan dadah THC di Pejabat Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Petaling Jaya pada 6 Februari tahun lepas. Pertuduhan itu dibuat mengikut Seksyen 15(1)A Akta Dadah Berbahaya. Kerajaan Negeri Selangor masih menunggu laporan penuh polis berhubung pencemaran minyak diesel di Sungai Selangor awal bulan ini. Menurut Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahari, tiada tindakan susulan berikutan laporan lengkap belum diterima. Tidak, kita serahkan kepada pihak polis. Semasa statement saya yang lepas sangat jelas. Bila ditanya sabotaj atau tak sabotaj, saya sebutkan saya tidak rule out sebab pemandangan mata kasar saya kelihatan seperti ada, ya. Dan saya serahkan kepada pihak polis sebab pihak polis sudah pasti mempunyai kaedah tertentu untuk mengenal pasti tentang sesuatu masalah dan sebagainya. Jadi kalau kelihatannya pada kecuaian, dan kita akan ambil laporan rasmi daripada pihak polis tersebut dan ambil tindakan kepada pihak yang cuai tersebut. Baru-baru ini, Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Badur berkata pencemaran tersebut bukan disebabkan unsur sabotaj, sebaliknya kerana kecuaian. Sebelum ini, Kerajaan Selangor tidak menolak kemungkinan pencemaran minyak di Sungai Selangor akibat perbuatan sabotaj. Ia kerana insiden itu berlaku di lokasi kerja pengorekan pasir oleh kontraktor berlesen yang tidak lagi beroperasi sejak 2 bulan lepas. Saluran tangki ponton yang mengandungi minyak didapati terbuka dan mengalir ke dalam sungai. Saudara, dua beranak cedera selepas dihempap runtuhan binaan setinggi 3 tingkat di Kampung Cenerai, Alur Pasir, Pasir Mas, Kelantan pagi tadi. Ya, ketika kejadian pukul 2.30 petang itu, mangsa yang berusia 60-an dan 30-an sedang melakukan kerja ubah suai terhadap struktur bangunan separa siap untuk dijadikan reban penternakan ayam.
Saksi kejadian Nurul Diana Muhammad Zain berkata dia terdengar dentuman kuat berikutan bahagian atas dan belakang struktur binaan tersebut runtuh. Kedua-dua mangsa yang terperangkap berjaya dikeluarkan orang awam sebelum dihantar ke Hospital Lati Pasir Mas untuk rawatan lanjut. Dia sikit lah sini. Dia lah tolong akak ayah dia dulu waktu ambil Alik Nur. Lepas tu baru orang ramai yang ambil. Dekat tiga. Atas kali ayah dia duduk. Anak dia tu duduk bawah. Muhammad Zain Daud, 59 tahun, patah kaki kanan dan tangan kiri selain cedera di kepala. Manakala anaknya pula hanya mengalami cedera ringan di kepala. Kru kami yang meninjau unit kecemasan dan trauma hospital ini petang tadi telah menemui beberapa ahli keluarga mangsa yang berada di ruang menunggu. Mereka bagaimanapun enggan ditemubual. Sementara itu, Timbalan Ketua Zon Kota Baru, Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan, Abu Hassan Muhammad Nawi berkata, kejadian dipercayai akibat struktur binaan yang tidak kukuh. Apa ni, agak tidak kukuhlah, dan sekarang kawasan tersebut pun kita tak berani untuk masuk sebab masih ada apa keretakan, dan juga barang-barang mangsa pun kita masih belum kenal pasti sebab masih dalam bangunan. Dewan Negara hari ini merafak sembah tahniah kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah yang ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 semalam. Ya, Dewan Negara turut menzahirkan sembah tahniah kepada Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah sebagai Raja Permaisuri Agong. Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri S.A. Vignesh Warren ketika berucap mewakili ahli Dewan Negara yang lain berkata, pertabalan yang berlangsung dengan penuh adat istiadat selamat disempurnakan mengikut tradisi Kesultanan Melayu pada tarikh yang amat istimewa, iaitu pada hari keputeraan sebenar Seri Paduka sendiri. Dewan yang mulia ini dan ahli-ahlinya patut merafa sembah, menjunjung setinggi-tinggi ucapan tahniah sempena pertabalan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Patih-patih sekalian turut ingin merafak sembah tahniah dan ucapan selamat sempena ulang tahun Hari Keputeraan Sebenar ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Semoga Tuhan Yang Maha Esa, Maha Kuasa melanjutkan usia Sri Paduka Baginda Tuanku berdua serta memberi taufik dan hidayah untuk Sri Paduka Baginda Tuanku berdua mencerminkan prinsip keadilan dan kesaksamaan sepanjang pemerintahan 5 tahun akan datang bagi memakmur dan mensejahterakan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Dirgayu Tuanku. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Tan Sri S.A. Vignesh Warren mengakhiri ucapan dengan laungan Daulat Tuanku sebanyak 3 kali. Baik, dalam pada itu, Tan Sri S.A. Vignesh Warren turut meminta ahli Dewan Negara supaya dapat memikul titah Yang di-Pertuan Agong semalam. Saranan baginda dalam meningkatkan takbir urus dan integriti, memerangi rasuah serta mempertahankan keluhuran undang-undang perlu dijadikan fokus utama. Sebagai ahli Dewan Negara, marilah kita bersama-sama memberi isi dan makna kepada titah Sri Paduka Baginda Tuanku yang menggariskan peri kepentingnya usaha dalam meningkatkan takbir urus integriti, memerangi rasuah dan mempertahankan keluruhan undang-undang Sri Paduka Baginda Tuanku yang telah menitah agar mengambil pengajaran daripada titah almarhum Paduka Ayanda, iaitu mencetuskan sesuatu krisis adalah mudah tetapi mencari jalan penyelesaiannya adalah sangat susah. Ahli-ahli Dewan Negara juga perlu mewujudkan asas perpaduan, penyatuan bangsa dan pencetus semangat patriotisme kebangsaan.
Warga emas mungkin dibolehkan memotong giliran menunaikan haji lebih awal daripada jadual asal pada masa depan meski perkara itu belum diletakkan sebagai dasar tabung haji TH. Perkara itu dinyatakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuzia Saleh di Dewan Negara hari ini. Ya, justru fokus kerajaan ketika ini ialah mencari jalan memendekkan tempoh menunggu giliran haji termasuk dengan memohon kuota tambahan setiap tahun. Bagaimanapun, kerajaan Arab Saudi meminta jumlah kuota tambahan yang diperoleh tidak dihebahkan melalui apa jua medium, apalagi dipolitikkan mana-mana pihak. Untuk makluman ahli yang berhormat jua, tahun ini kerajaan telah memohon kuota tambahan bagi jemaah haji negara ini daripada kerajaan Arab Saudi seperti biasa berlaku tiap-tiap tahun. Namun, kelulusan jumlah kuota tambahan adalah tertakluk atas pertimbangan dan kuasa mutlak Raja Arab Saudi. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Rahimah Mahamad dalam pertanyaan bagi jawab lisan Dewan Negara di Parlimen. Selain itu, bagi memberi keselesaan kepada jemaah yang menunaikan ibadah haji melalui kuota tambahan, tabung haji TH perlu menerima senarai kuota berkenaan dengan lebih awal. Ini memandangkan kemah dan kawasan beribadat seperti Mina hanya diperuntukkan kepada kuota jemaah sedia ada. Namun sekiranya kuota tambahan diterima lebih awal, TH boleh menyusun penempatan dan juga logistik. Kempen kebersihan jemaah Malaysia di Arafah, Muzdalifah dan Mina tahun lepas mencatat kejayaan membanggakan sehingga mendapat pujian kerajaan Arab Saudi. Ya, hasil kejayaan itu tahun ini tabung haji meneruskan kempen terbarunya yang memberi fokus di maktab penginapan jemaah. Laporan Syahrir Sarapudin dari Mekah Al-Mukarramah. Kebersihan bukan hanya pada kempen tetapi memberi pelbagai manfaat kepada semua. Mengambil konsep rahmah iaitu R mewakili ramah, A mewakili aman, H harmoni, M mesra, A alami dan H hormat. Kempen ini akan menjadikan Jemaah Haji Malaysia sebagai seimbang dari segala aspek. Ketua Rombongan Haji Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman memaklumkan setiap Rabu, jemaah akan bergotong royong membersihkan ruang penginapan masing-masing. Yang kali ini kita sebar luaskan di kawasan Mekah pula di mana tempat penginapan para jemaah haji digunakan sebagai tempat untuk kita berkempen dan pada setiap hari Rabu semua para jemaah haji akan mengadakan kempen kebersihan di bilik-bilik mereka, di bilik air, di ruang legar, di dewan makan, di surau, di lorong-lorong, di tangga-tangga supaya bersih. Dan kebersihan ini juga sebagai tanda, sebagai sebahagian daripada iman. Kemas-kemas bilik apa semua, tanda semua kena bersih setiap hari. Sampah sarap pun buang. Kita punya dapur kita, kita punya sinki semua kena bersihkan. Peti ais kita semua kena bersihkan almost every day lah. Kepada kawan-kawan satu maktab ni, siapa-siapa yang mendengar, kalau boleh kita kekalkanlah kebersihan ni setiap hari. Bukan kita tunggu mingguan sahaja. Okey, kempen kebersihan di bilik ini disambut baik oleh semua jemaah haji. Setiap Rabu mereka akan bersihkan bilik. Jadi mereka juga akan diberikan bintang. Saya nak tengok bilik ini berapa bintang agak-agaknya. Jom. Allah. Assalamualaikum. Allah. Kena buka kasutlah ni. Dia punya bersih ni. Okey, jom. Kameraman kat sini boleh kok. Okey. Apa khabar semua? Allahuakbar. Siapa ketua bilik? Ketua bilik. Okey bang, sekejap bang. Oh, salam. Mesti sekejap. Kita nak tanya ni, memang tiap-tiap hari bersih bilik ke? InsyaAllah. Di sini kebersihan amat diutamakanlah. Pastikan kebersihan di sini. Jadi kesihatan memakan baik di sinilah. Maksudnya bila tabung haji laksanakan kempen kebersihan ini, jemaah sambut macam mana? InsyaAllah dari segi sambutan ahli-ahli daripada kumpulan kita, nampaknya ada kebaikanlah untuk membersihkan kawasan masing-masing. Maksudnya bukan tiap-tiap Rabu sajalah. Ya, hari Rabu. Hari lain pun kami akan tetap bersihkan. Allah. Setiap hari kami buang. Ya, insyaAllah. Sepan makan itu kami buang plastik, kami pack dalam plastik, kami letakkan untuk sampah di luar sana. Wah, jadi ni, jom kita tunjuk sikit. Abang tengok sikit. Allahuakbar. Okey, cuba duduk dekat katil masing-masing. macam dalam. Cuba tengok kopiah ni. Ya Allah, dia susun kopiah. Subhanallah. Dan inilah dia gambarannya. Kalau semualah bilik Jumaat kita bersih macam ni, alhamdulillah tak ada penyakit. Ibadah pun dapat kita buat dengan tenang. Konsep kebersihan adalah sangat penting dan berkaitan
terkait rapat dengan ibadat haji. Melalui kebersihan, ia mampu mengekalkan kesihatan dan mengelakkan diri dari jangkitan penyakit berjangkit menjelang kemuncak haji di Hari Arafah. Syahriz Rapudin, Mekah Al-Mukarramah, RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat keadaan semasa bagi rantau negara kita, di mana buat waktu ini, negeri-negeri di sekitar barat semenanjung serta beberapa bahagian di sekitar negeri Sarawak dijangka akan menerima tempias jerebu dalam satu minggu ini. Hal ini berpunca dari kebakaran hutan yang kini sedang berlaku di beberapa wilayah di sekitar negara jiran kita, iaitu Indonesia, ditambah pula dengan pergerakan angin yang kini lebih cenderung ke arah rantau negara kita. Susulan itu, jarak ketampakan dijangka akan merosot di kawasan-kawasan terbabit dalam minggu ini. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan arah angin bagi rantau negara kita, di mana buat waktu ini, angin di sekitar Laut China Selatan kini bergerak dengan kelajuan yang tinggi, iaitu sekitar 40 sehingga 50 km sejam. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama bagi kawasan-kawasan perairan yang berwarna kuning. Amaran ini berkuat kuasa bermula 30 Julai sehingga 2 Ogos nanti. Keadaan ini adalah berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, bot-bot kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Kita teruskan lagi dengan melihat keadaan cuaca semasa, di mana buat waktu ini, imej radar menunjukkan cuaca adalah cerah bagi hampir kebanyakan negeri-negeri di sekitar semenanjung Malaysia. Namun hujan dijangka akan lebih tertumpu di sekitar pesisir pantai timur semenanjung untuk tengah malam nanti. Bagi tinjauan cuaca untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, menunjukkan cuaca juga adalah cerah bagi kedua-dua negeri berkenaan secara umumnya, dengan hujan di sekitar bahagian Sandakan di Sabah dijangka akan reda sedikit masa lagi. Sekian sahaja info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kembali. 189,892 permohonan diterima bagi program Rumah Selangorku. Bagaimanapun, disebabkan syarat ketat yang dikenakan pihak bank bagi mendapatkan pembiayaan, hanya 24,243 permohonan telah menerima tawaran memiliki kediaman. Esko Perumahan dan Kehidupan Bandar Haniza Talha menegaskan pihaknya sedang meneliti pelbagai langkah alternatif termasuk mengadakan perbincangan dengan pelbagai bank yang boleh menawarkan pembiayaan tanpa syarat ketat. Dari pihak bank yang lain. Sebelum ini kita pernah berbincang dengan ada sebuah bank, tapi kita juga mencari funder ataupun bank-bank yang lain yang menawarkan pembiayaan bagi mereka-mereka yang selama ini sukar untuk mendapat pembiayaan daripada bank. Ya, mereka sebenarnya dari segi syarat kelayakan untuk dapat rumah Selangorku ini memang layak. Tapi hanya bank telah menetapkan syarat yang sangat ketat. Jadi mereka tak dapat pembiayaan daripada bank yang
yang sedia ada lah. So yang itu dalam proses. Bercakap dalam sidang media di lobi Dewan Undangan Negeri Selangor, Haniza berkata pihaknya juga akan mengadakan perbincangan dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan untuk turut sama melaksanakan program Rent to Own di negeri itu. Ia dilihat platform terbaik untuk rakyat Selangor memiliki rumah pertama menerusi program Rumah Selangor Co. Pembeli sebuah projek pangsapuri kos sederhana rendah di Georgetown, Pulau Pinang mendakwa ditipu pemaju apabila dikenakan caj tambahan tidak munasabah. Lebih teruk, mereka diugut bahawa pembelian rumah dengan subsidi kerajaan itu akan dibatalkan sekiranya tidak bersetuju. Pembeli pangsapuri E-Garden di Mount Erskine itu mendakwa pada mulanya harga rumah itu dijual pada harga RM72,500. Bagaimanapun, mereka dipaksa mengambil pakej tambahan lebih RM30,000 untuk tapak letak kereta dan ubah suai rumah. Macam contoh umur saya, umur saya RM182,000 dengan renovation, dengan parking, tetapi kawan saya di tingkat 7 umur RM130,000. Masalah saya sekarang ni, rumah yang kerajaan negeri bagi kat saya, dia tawarkan kepada saya ni RM72,500, tapi bila saya pergi jumpa developer, developer kata mereka tak ada harga RM72,500. Mereka turut mendakwa harga rumah yang ditawarkan kepada pembeli berbeza antara satu sama lain dengan alasan ia merupakan unit terakhir. Berapa harga kapak dan berapa harga lawyer? Dah setahun dah rumah itu. Ketua Unit Aduan Persatuan Pengguna Pulau Pinang, Ravinder Singh, memohon pihak kerajaan negeri membantu para pembeli. Pangsapuri 20 tingkat berkeluasan 760 kaki persegi itu hanya dijual kepada golongan B40. Penduduk orang asli suku kaum Batik Kampung Kuala Koh Gua Musang Kelantan masih bersedih dengan kehilangan ahli keluarga akibat krisis kesihatan lebih 2 bulan lepas. Bagi melupakan perkara itu, sebilangan penduduk mengambil keputusan berpindah ke kawasan pinggir sungai berdekatan Taman Negara Kuala Koh. Tinjauan di kawasan tepi sungai Lubuk Kuching mendapati 4 kemah didirikan dan didiami 4 keluarga sejak awal bulan ini. Bagaimanapun, perpindahan ke lokasi baharu itu belum ramai lagi kerana kebanyakan penduduk baharu dibenar pulang ke rumah seminggu lepas selepas dikuarantin di Pusat Penempatan Sementara PPS Etno Botani. Aku heran train ni lagu mana nak buat ni, nak lepas saya punya hati. Nak lepas saya punya hati. Nak pindah sana. Ingat tu tempat kubur tadi. Mana kubur tadi? Kubur di Kuala Koh. Kuala Koh. Nak pindah jauh-jauh. Tak boleh. Duduk sini juga. Barulah sihat. Sikit hati. Dapat lupa. Kalau pindah jauh ni, ingat dia punya kesan. Ingat dia punya tempat pegali, tempat cari ubi, cari apa, ingat situ. Saya ingat situ, saya hati. Hati susah sikit. Susah. Mereka mengakui penempatan itu hanya sementara dan akan pulang semula ke kampung asal. Dalam masa sama, merasa lebih selamat tinggal di kawasan ini yang membolehkan mereka mencari sumber makanan di hutan selain air sungai berhampiran Taman Negara. Saya suka duduk sini ni pasal buah-buah banyak sini ni untuk buah-buah makanan tu. Belang cari makanan, belang cari ikan tu aje lah berjalan. Sana lepas balik duduk, pergi balik macam tu sajalah. Lepas tu dah tempat jauh, tempat dekat. Tapi nak berjalan tempat jauh tak laju dah. Lepas tu nak duduk sini, nak duduk kilas saja, nak makan saja, nak cari makan pada air ada. Lepas tu pingan maku apa semua. Senang lah. Senang saja lah. Tapi air ni kita tak minum eh? Tak minum. Air ni tak minum. Takut lah. Takut lagi. Memang takut lagi. Jadi kita ambil air kat mana? Takut. Air kat mana kita ambil? Ambil air anak saja ni. Ha. Ujung itu. Sungai Pertang ni? Yang kecil ni. Sungai kecil ni. Sungai kecil. Tapi ambil atas sana. Memang. Dengan guna air itu, air kotak ni. Memang selamat air tu. Selamat tu.
23 Julai lepas, 173 penduduk orang asli suku kaum Batik yang dikuarantin di PPS Etno Botani selama 36 hari dibenarkan pulang ke kampung Kuala Koh, Pos Lebir. Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli Kelantan Terengganu, Hashim Alang Abdul Hamid berkata, semua mereka disahkan sihat dan bebas jangkitan wabak demam campak oleh Jabatan Kesihatan. Polis Perak menafikan dakwaan pemilik sebuah akaun Facebook kononnya laporan forensik berkaitan kes rogol pembantu rumah warga Indonesia melibatkan eksko kerajaan negeri hilang. Sebaliknya, pihak berkuasa sedang menanti laporan perubatan dan Jabatan Kimia sebelum mengambil tindakan lanjut. Spekulasi terbabit dipercayai dibuat berdasarkan kenyataan media Ketua Wanita MCA, Datuk Heng Saiki. Tegas Ketua Polis Perak, Datuk Razarudin Hussein, tuduhan tidak bertanggungjawab itu mampu mencabar kewibawaan PDRM yang menjalankan siasatan dengan telus dan teliti. Ekoran fitnah terbabit, satu laporan polis dibuat pasukan berkenaan. Beberapa individu akan dirakam percakapan dan Saiki turut dijangka dipanggil bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kerana penggunaan kemudahan rangkaian tidak wajar. Kes turut dirujuk mengikut Seksyen 500 Kanun kerana fitnah. Kerajaan tidak akan mewujudkan akta anti berita tidak benar yang baharu. Berikutan akta sedia ada sudah mencukupi. Jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Muhammad Hanif Maidin, akta anti berita tidak benar 2018 masih lagi wujud. Namun tiada kes yang didakwa di bawah akta tersebut. Hari ini belum ada apa-apa keputusan dibuat oleh pihak kerajaan untuk sama ada nak wujudkan semula akta yang bersifat lebih adil dan lengkap. Kerana kita memikirkan bahawa pada masa ini kita mempunyai undang-undang yang mencukupi untuk dengan izin deal with fake news. Terima kasih. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Paul Igai di persidangan Dewan Negara hari ini. Akta Anti Berita Tidak Benar 2018 diluluskan pada bulan April 2018. Ops Icebreaker diadakan serentak pihak polis di seluruh negara semalam bagi membanteras pengedar dan penagih dadah tegar. Di Johor, 381 individu ditahan di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Akta Dadah Berbahaya 1985, langkah-langkah pencegahan khas. Selain itu, polis turut merampas 181.62 gram heroin, 28.45 gram syabu, 1.7 kilogram daun ketum serta seliter air ketum. Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Kamarudin Maddin berkata, operasi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Johor itu dibantu pasukan polis marin, unit anjing pengesan K9 dan daerah-daerah di bawah kontinjen Johor melibatkan 340 pegawai. Orang ramai di Johor diminta menyalurkan sebarang maklumat kepada polis dalam usaha melumpuhkan kegiatan penagihan dan pengedaran dadah dengan menghubungi talian hotline JSJN di 012-208-7222. Baik, sementara itu di Kedah, polis berjaya menahan 357 individu dalam operasi sama. Daripada jumlah itu, 13 pengedar dadah disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN IPK Kedah, Superintendent Helmi Aris berkata, polis berjaya merampas 227.41 gram dadah jenis syabu, 1.21 gram ketamin, 40 kilogram daun ketum, 13.1 liter air ketum dan 800 biji pil yaba WY. Manakala 204 individu positif pelbagai jenis dadah. Operasi tertumpu di lokasi dikenal pasti sebagai tempat kegiatan berkaitan dadah di 11 daerah. Antaranya ladang kelapa sawit, jeti dan rumah persendirian. Ops Icebreaker bakal berakhir 4 Ogos ini.
Rizab Malaysia mengekalkan kebolehgunaan pada akhir Jun 2019 dengan aset rizab rasmi berjumlah $102.72 bilion. Bank Negara Malaysia BNM menerusi satu kenyataan menjelaskan bagi tempoh 12 bulan akan datang aliran keluar jangka pendek yang telah dikenal pasti bagi pinjaman mata wang asing, security dan deposit dalam mata wang asing apabila matang berjumlah $5.8 bilion. Manakala aset mata wang asing lain berjumlah $58.5 juta bagi tempoh sama. Kedudukan hadapan pendek berjumlah $14.69 bilion mencerminkan pengurusan mudah tunai ringgit dalam pasaran wang. Sejajar dengan amalan yang diterima pakai sejak April 2006, data itu tidak termasuk unjuran aliran masuk mata wang asing daripada pendapatan faedah dan pengeluaran pinjaman projek berjumlah $2.47 bilion untuk tempoh 12 bulan akan datang. Satu-satunya saluran keluar bersih jangka pendek aset mata wang asing luar jangka adalah jaminan kerajaan bagi hutang luar negara dalam mata wang asing yang akan matang dalam tempoh setahun berjumlah $336.2 juta. Malaysia bakal membangunkan hub robotik sendiri menjelang hujung tahun ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MARI, Datuk Madani Sahari, hub itu kelak akan memfokuskan kepada penghasilan perkakasan dan perisian robotik. MARI kini telah mengenal pasti dua lokasi untuk dijadikan hub robotik iaitu Cyberjaya dan Bukit Beruntung. Datuk Madani yakin Malaysia berkeupayaan menghasilkan aplikasi robotik secara dalaman mengikut keperluan pemain industri. Kewujudan hub itu kelak akan memudahkan pengusaha dan pengguna robotik untuk memahami teknologi berpotensi yang boleh diaplikasikan dalam perniagaan masing-masing. Especially for users, they need not have all the time to go to overseas to understand how robotic application can help their processes. They can come to the center first and can discuss it with us so that you know, they can have a good view of how robotics can be applied in their specific processes. Tambahnya lagi, syarikat permulaan boleh menggunakan kemudahan hub tersebut untuk pembangunan dalaman sebelum beralih ke pengeluaran secara besar-besaran. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Pembukaan Robotex dan Logisware 2019 di Setia Alam, Shah Alam. FGV Pump Industries, FGVPI berkolaborasi dengan Sime Darby Energy Solutions dan Biotech Dynamic bagi menghasilkan gas asli mampat bio-CNG melalui sisa buangan kelapa sawit. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan FGV Holdings Berhad, Dato' Haris Fazilah Hassan menyatakan kerjasama itu dipercayai mampu membangunkan 35 kilang dengan penghasilan lebih 50 juta liter diesel. Ke arah itu, FGVPI akan menyediakan tapak kilang, biogas, sisa buangan kilang sawit serta menyelaras projek tersebut bagi berjalan dengan lancar. Where we have the opportunity not only to add value to our byproduct, but also to have the opportunity to support the government of Malaysia in term of achieving its target for renewable energy. Beliau berkata demikian dalam sidang media memorandum persefahaman MOU yang akan berkuat kuasa selama 2 tahun bagi mentransformasi industri sawit sebagai mesra alam. Bio-CNG juga diusahakan pada skala komersial kerana dapat digunakan sebagai bahan api alternatif untuk sektor industri dan pengangkutan. Saudara, untuk waktu ini kita ke perkembangan sukan. Rakan setugas Ifah Hazim sudah bersedia untuk membawakan perkembangannya. Apa yang menarik Ifah malam ini? Malam ini kita ada berita gembira untuk para atlet ke sukan si Filipina dan kita juga ada perkembangan bola sepak dalam dan juga luar negara. Wow. Baik, boleh teruskan Ifah dengan perkembangan sukan. Terima kasih. Sukan si Filipina bola sepak disenarai dalam kategori A. Lionel Scaloni kekal bersama Argentina.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Skuad bola sepak lelaki kesukan si Filipina 2019 boleh menarik nafas lega apabila Majlis Olimpik Malaysia memutuskan untuk disenaraikan dalam kategori A. Jelas pengurus pasukan Datuk Subhan Kamal, kali terakhir bola sepak lelaki diletakkan dalam kategori itu adalah pada 2011. Situasi terkini, skuad remaja negara menunjukkan prestasi memberangsangkan pada kejohanan AFF bawah 23 tahun dan kelayakan B23 AFC 2020. Mungkin macam saya kata tadi, pasal memang kita nampak pasukan remaja lelaki kita cukup kuat dan kita pun memang diharapkan untuk menterjemahkan keyakinan OCM dengan mendapat pingat lah. Dan kami pun daripada pengurusan FAM pun cukup yakin sekurang-kurangnya kita akan masuk pada final dan kalau boleh memang kita nak dapat juara sekali lagi lah. Kali terakhir skuad negara merangkul pingat emas adalah pada Sukan SEA Indonesia 2011. Manakala pemilihan kategori bagi skuad bola sepak wanita hanya akan diputuskan selepas penyertaan mereka di kejohanan AFF Wanita Thailand Ogos ini. Sementara itu, sukan tinju turut mendapat kabar gembira apabila 3 atlet disenaraikan dalam kategori dalam A manakala 3 lagi dalam kategori B. Jadi kita akan hantar 6 atlet ke Sukan Manila dan kita mengharapkan sekurang-kurangnya daripada 6 kita boleh bawa balik 3 pingat. So, kita tak boleh cakaplah pingat tu emas ke perak ke, kita tak boleh sasarkan, tengok keadaan di Manila nanti macam mana. So kita tak boleh nak umum sampai A sampai B lah, tapi Fuad tu confirm lah A. Pengumuman siapakah 2 atlet yang turut disenaraikan dalam kategori itu hanya akan diumumkan selepas bootcamp selama 3 minggu di Kazakhstan November depan. Pada temasya Sukan SEA Kuala Lumpur 2017, skuad tinju meraih 3 pingat masing-masing, 1 emas, 1 perak dan 1 gangsa. Saudara, sebentar tadi telah pun masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Dalam pada itu, Persatuan Sukan Elektronik Malaysia ESM pula berhasrat membuat permohonan mendapatkan peruntukan RM10 juta daripada Kementerian Belia dan Sukan KBS menerusi belanjawan 2019 ke temasya sukan itu. November lalu, Menteri Kewangan Lim Guan Eng mengumumkan peruntukan RM10 juta untuk pembangunan e-sukan melalui belanjawan 2019. Sebahagian bajet berkenaan diperuntukkan untuk persediaan atlet ke temasya Sukan SEA Filipina yang pertama kali menawarkan 6 pingat emas. Jelas Setiausaha ESM Hisham Darus, pihaknya ada membuat perbincangan dengan Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC, iaitu badan yang bertanggungjawab mengawal selia peruntukan berkenaan. Namun difahamkan, peruntukan tersebut terhad kepada pembangunan dalam bentuk digital. Tapi untuk pembangunan atlet, buat masa ini kita masih belum ada perbincangan secara lanjut dengan pihak KBS ataupun pihak Majlis Sukan Negara. Dengan Majlis Sukan Negara, meeting JKK dan JKP kita terhad untuk persediaan atlet bootcamp dan juga pemilihan yang telah berlangsung lepas. Jadi untuk perbincangan lanjut, insyaAllah nanti kita akan mohon daripada pihak KBS. Atlet-atlet sukan elektronik e-sukan diletakkan di bawah atlet kategori B Majlis Olimpik Malaysia MOM dan perlu menanggung pembiayaan sendiri. Usah leka dibuai kejayaan merangkul Piala FA, sebaliknya beri tumpuan kepada persediaan saingan Piala Malaysia. Itu nasihat yang diberikan kepada pemain skuad Kedah yang bakal beraksi dalam perlawanan Kumpulan A Sabtu ini. Meletakkan sasaran sekurang-kurangnya layak ke peringkat suku akhir Piala Malaysia, pengurus Kedah Al-Nalik Hasmi Abdul Hassan berkata skuadnya kini berada pada tahap terbaik untuk menghadapi saingan Piala Malaysia musim ini. Tambah Al-Nalik, semangat pemain masih tinggi sebaik sahaja meraihkan kejayaan merangkul Piala FA di Alostar. Namun pertemuan dengan Negeri Sembilan pada Sabtu ini bukanlah satu tugas mudah. Sebaliknya, kesemua pemain perlu fokus dan mempunyai komitmen yang tinggi bagi mencari kemenangan. Ya, pasukan Negeri Sembilan satu pasukan yang bagus. Kita tengok dia punya performa dalam Premier League. Macam saya cakap tadi, kita akan sentiasa respect kita punya opponent dan kita akan buat persediaan pasukan dan kita akan bagi komitmen.
Bagi penjaring tunggal Kedah ketika menewaskan Perak pada final Piala FA, Muhammad Fazrul Daniel Muhammad Nizam dan penjaga gawang Kedah yang juga penerima anugerah pemain terbaik Piala FA Muhammad Ifwat Akmal Cik Kasim bertekad dan berasam mengulangi kejayaan dengan merangkul Piala Malaysia. Saya sebagai player, kami semua akan buat yang terbaik dan satu misi lagi yang penting bagi kami, insyaAllah kami akan buat satu lagi kejutan lah. Kami perlu fokus lah first sekali sebab kalau nak pergi langkah lebih jauh, kami kena buat yang lebih baik. Mereka ditemui RTM selepas menjadi tetamu di konti radio Kedah FM Alustar dalam segmen khas Pulun Kedah Pulun bersama penyampai radio DJ Faizal Zainal Abidin. Kedah yang diletakkan dalam kumpulan A akan bertemu Negeri Sembilan dalam saingan peringkat kumpulan Piala Malaysia di gelanggang lawan Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi. Dua lagi pasukan yang diletakkan dalam kumpulan yang sama ialah PKNS FC dan Terengganu FC. Satu lagi aksi kumpulan A Piala Malaysia Jumaat ini turut akan menyaksikan pertemuan Terengganu FC TFC dengan PKNS FC. Bagi jurulatih sementara TFC, Nafuzi Zain, beliau tidak mahu menjadikan kemenangan 2-1 pasukannya ke atas PKNS FC pada perlawanan Liga Super yang lepas sebagai alasan untuk kekal selesa. Nafuzi sebaliknya menuntut agar pemain skuad Penyu terus bangkit dan memperbaiki pelbagai kelemahan yang ada sebagai persediaan menghadapi pertemuan dengan skuad Semut Merah itu dalam aksi pertama Piala Malaysia Jumaat ini. Katanya walaupun TFC berjaya mencatat keputusan seri 1-1 di laman sendiri dan menewaskan PKNS 2-1 di Selangor pada perlawanan Liga, Piala Malaysia adalah gelanggang berbeza kerana setiap perlawanan penting untuk mendapatkan mata. Jelas Nafuzi, perancangannya setakat ini berjalan lancar. Namun katanya dengan ketiadaan ramai pemain utama termasuk Lee Tak yang digantung satu perlawanan kerana dilayangkan kad merah, beliau mengharapkan pemain lain dapat memberikan komitmen lebih tinggi bagi memenangi perlawanan. Naib juara Piala Malaysia musim lalu itu tidak boleh membuang mata jika berhasrat untuk mara ke suku akhir Piala Malaysia dan perlu menggunakan kesempatan perlawanan di laman untuk mengutip 3 mata berharga. Farah, bakat baru yang dicungkil dari laman sosial nyanyian seperti Smule atau YouTube bukan satu perkara baru. Ya, betul tu. Antara nama penyanyi baru yang popular menerusi laman ini ialah antaranya Kai Bahar dan Fatin Husna. Bukan Faratul lah. Baik, untuk malam ini, Bidiva ingin kongsikan satu lagi bakat baru yang dicungkil dari platform sebegini iaitu Hidan Muhammad. Kita saksikan dalam Bidiva. Kalau sebelum ini artis popular seperti Kai Bahar dan Fatin Husna lahir dari bakat yang dicungkil menerusi Smule dan YouTube, kini satu lagi bakat berjaya dicungkil dan disunting sebagai artis rakaman. Penyanyi remaja Hidan Muhammad yang baru berusia 18 tahun ini berharap pendengar dapat menerima bakatnya dan tidak membandingkan dirinya dengan artis yang lebih senior seperti Ucup Ahmad dan Hazama. Hidan meluahkan rasa syukurnya apabila diberi peluang merakamkan single berjudul Yang Terakhir, ciptaan komposer muda Danish dan Night Saidin, dan berharap agar buah tangan terbaru ini menepati selera pendengar tanah air. Dia kata kat saya lagu tu dah lama buat. Lepas tu dia kata dia tak nak buat lagu tu. Lepas tu dia kata dia bagi kat saya. Dan nak try lagu ni tak? Dia ada dua lagu nak bagi. Dia bagi tajuk pertama lagu dah hancur dan lagu yang terakhir. Lepas tu dia bagi yang dia bagi dua dengan dia dengan dua. Lepas tu kira dia sediakan dua-dua. Yang terakhir itulah yang saya minat lah, yang terakhir. Menerima lagu ciptaan sahabatnya sendiri, Hidan nekat mengurak langkah dengan bergelar artis rakaman sulung di bawah label Awal Music Entertainment. Hidan ditemui media ketika pelancaran single pertamanya di ibu negara. Ditetapkan hari ini kau kumiliki. Sumbang
kemenangan dan penghargaan bukan hanya diukur pada anugerah yang diterima, tetapi aspek pengaruh selebriti itu sendiri terhadap masyarakat. Baru-baru ini, satu program kemasyarakatan dibawakan Rocket Fuel Entertainment bersama Hale Husaini di Institut Kanser Negara. Ini Hale berada di IKN di Putrajaya. So hari ini kita nak lebih, saya sebenarnya teringin nak selami bagaimana mereka-mereka yang berada di sini, sebab ada, macam nak cakap, saya nak belajar satu yang baru. Dan di mana kalau anda pernah tengok video klip terbaru, terbaru saya yang bertajuk hari ini juga, ada portray some of the apa yang berlaku di sini, di mana kasih sayang dua insan sampailah pasangannya itu mengidap kanser, dan mereka still fight until diorang punya sehingga ke akhir nafas mereka bersama. Ya. Pidiwa turut berkesempatan bertanyakan Hale tentang perancangannya untuk mengakhiri zaman solo. Hale sempat menyeru agar penonton tidak lupa untuk mendoakan jodohnya dipermudahkan. Okay, bagi saya pasal jodoh tu, saya letaklah kepada di tangan Tuhan, sebab hanya dia yang boleh menentukan sama ada benda tu akan jadi atau tidak. Ya, dan buat masa sekarang, kepada anda yang sedang menonton, just doa yang baik-baik. Semoga doakan jodoh saya datang cepat. Yalah, supaya saya boleh hidup aman dan tenteram. Saudara, Nasional 8 edisi Rabu 31 Julai berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM dan YouTube rasmi Berita Nasional RTM untuk perkembangan terkini berita tempatan dan luar negara. Assalamualaikum. Salam sejahtera.